Halo guys, assalamualaikum. Hari ini kita nak review satu figurin daripada Michael Chua. So, ni saya dapat daripada My Toy Hot. Saya dapat giveaway. So, ni satu daripada siri Gashapon daripada Michael Chua. So, tak tahu ada lagi tak. Rasanya dah habis. So, kita nak buka. Okay. Sorry guys. So ni dia. Jom kita buka. So ni dia. Dia punya badan. Dia punya Yurei Neko Sama. Finally. Ta-da. Yuri Neko Sama. Okay, jadi kita nak review pula figurine Yurei Neko Sama by Michael Chua. So ni figurine dia, tinggi dia dalam 8 cm. So finishing dia memang cantik lah. Cantik sangat dia punya finishing matte. So kalau ni ada kotor sikit. Dia punya penjok pun lawa. Tengok mata dia memang kemas lah. Saya rasa memang berbaloi untuk dijadikan collection. Yeah, ni ada Yurei Neko Sama.